Yes, first day. Help me, see me. Thank you for supporting, man. Alright, guys. Gonna start the race at 3 o'clock. Enduro Challenge Sungai Lembing. Ini kompetitor kita. Ini Triumph, guys. Triumph. Kita ada Triumph. Kita ada African Twin. Di sini. Ini dia. Bagi ke semua, ke semua rider, takut bini. Look at the track, guys. It's raining today. Hujan. Ini workshop. Workshop over here. The KTM 990 also have. Okay, let's go, man. Let's go. Everybody on the waiting line. It's about to go, man. Jom. Jalan, man. Boleh, jangan takut. Malam dah training lah ni. Tak ada lah. Banyak makan ni. Pulak. Briefing, brace briefing. Ada changes a bit lah. Okay. Untuk belakang, area starting tu kita tak masuk belakang juga. So, lepas sandbank, starting lepas sandbank, akan masuk balik kat starting tu, terus naik ke bukit S tu. Thank you.
segera. Okey, sudah habis race. Finish race ready, guys. Di manakah Cik Mat fotografer? Baik. Ha bro, what's up man? What happened to you? High call lah. Eh, clutch burn lah. Okay, kepada pemenang wang tunai tu. It's okay bro, I got extra clutch plate. Later you order from V Rider. Okay, bisa. Cantik lah boleh, alamak lagi sikit. Oil Sun Guan, sempat ketiga. Belum lah, belakang sikit je. Tapi best lap kita ni. Okay, okay, okay. Best lap lah. Tak apa, cuba lagi. Bagi meneruskan penyampaian hadiah bagi kategori DPP. Tempat ke-6 jatuh kepada Azrul Azwan bin Abdul Hadi, jadual 28. Pada Sin Wikiat, jadual 71, yang membawa pulang wang tunai RM RM300 peserta medal. Kategori DPP Endurance Challenge Sungai Lembing jatuh kepada Kamil jadual 14, yang membawa pulang wang tunai RM RM600 peserta medal. Okey, tempat ketiga kata Hang Chi, jadual 86. RM1,000 ni. Jatuh kepada Wong Chun Hing, jatuh 229. RM1,000 peserta trofi jatuh kepada Muhammad Hazrul Khan, jatuh 140. Dan juga pemenang-pemenang bagi kategori DPA. Beli beras. Dengan itu dipersilakan Abang Acoy. Pay yourself. Wrong mode. Clutch burn. Amin. Laki I beri clutch. Ini towing dia. Alamak. Ini bagus. Towing. Rescue and clutch burn. Hey, it's rainy season. Kopi. Hey, Sam. Amare, kopi. House of waffle and ice blend. Alamak, baik. Cool apa? Alamak, seduk kopi. Okay. What you want? Ice American no sugar? Tambah gula. Sorry? Tambah gula. Wah. Okay, saya nak non coffee. Okay, saya nak ke apa? Hazelnut latte ice. So main. Nak apa? Cepat. Yeah, dia ada ice blend tak? Ice blend tak ada? Tak ada. Hazelnut non coffee. Oh, semua coffee eh? Okay. My friend here last time crash the tie break, guys. Tengok tak video? Kau clean break. Ini roti goyang nama dia. Roti goyang. Roti play guys. Goyang itikus. Yeah, that's the way. Give away now. Okay guys, kita sekarang buat mana tempat dia nama dia. Aku tak tahu. Dia set hati sini ya kan? Macam best lah ni. Alamak. Nak apa daging ayam? Mix. Alamak, macam-macam. Kau dah order belum? Dah order?
Tengah keliru apa nak makan? Itulah, gearbox lah. Dia tengah cari gearbox kan? Eh, gearbox, you want gearbox kan? Dia clutch plate lah, bukan gearbox. Gearbox lah, gearbox kalau tepi. Ni gearbox. Oh, baik. Macam ayam susu apa? I don't know what's that, man. Berapa yang kira? Tiga ni spring. Tiga RM10. Tiga. Cukup tiga. Baik ya. Ini baru diet tu. Ya, diet apa dah habis dah tiga awak. Baik ah. Baik ni diet. Ha. Boleh lalai. Boleh buat. Burger. Burger eh. Tak. Ya. Ha, terima kasih dek. Sama. Adik the best. What do you think? Sedap lah. I think must eat the sambal je. No lah. This one is power lah this one. Baik dia ni. Kenapa dia ikan je? Satu ikan. Sudah satu ikan lah. Itu fish. Bukan ikan je. Habis lah. Hari. Macam mana? Chicken cakap okey? How's the satay, man? Good, man. Mantap, mantap. Tolong. Macam lah. Silakan. Nasi kerabu ayam hari. Nasi kerabu kamera. Alright bro, we at nasi kerabu Kemira. Okay, okay, silakan. Macam best je. Ah, ni kau punya. Macam mana lah. Sibu, my friend lah, hungry dia. Ikan bakar okay? Wah, licin lah bro. How's the food? Good man. Power lah, nasi kerabu. Ayam bakar tau, okay. Power. Habis, see the tulang lah. Dirempat dah tulang lah. Only yours not licin lah. I cannot eat too much rice lah, but the chicken I finish lah. I stop to buy churros for you. Thanks. One box 24 piece get 4 part flavor eh. I want chocolate lah. I like chocolate. Okay, dua chocolate. Yes. Satu biskuit. Hmm. Yang ni apa? Cream cheese. Cheese ah. Hijau pandan. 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 Si hot eh. Nice and hot. Hot lah. Alright. How is it? He said ooh means very nice. So my turn. Oh, very hot, very hot. Oh, power. Nice and hot, huh? Oh. I don't know where we are. Very open space. Okay, we drying all our helmet. This one like sidai baju kan. Okay, pants all wet lah. Kasih kering lah. Kasih kering lah. Hi guys, hopefully. We at Yongping, kedai makan. We are here to try the putu bambu. The Yongping putu bambu jariah kan, let's go. This Firdaus first time trying putu bambu. Yes, first time. Okay, this is the place. This one putu bambu guys. Okay, okay, let's try the putu bambu guys. Buka, buka. Alright, okay, okay, first time try, come. Ada coconut lah. Coconut bergula melaka. Ada coconut. Dan putu bambu lah. But this one different kind of the way they make it lah. Okay, this one is soto. Power lah.
Power, power. Hitam? This one normal lah. Okay, makan, makan, makan. Okay, we about to arrive JB to unload the bikes and go back to Singapore. Very tired already.